Budget ini seharusnya ialah penggunaan ataupun peruntukan kewangan untuk melaksanakan dasar-dasar yang berteraskan kepada wawasan. Saya tidak lihat satu wawasan pun di dalam pembentangan bajet. Kerana kalau kita tengok masalah negeri Pahang, masalah negeri Pahang ialah bagaimana kita nak menggunakan segala sumber asli yang ada. Contohnya sumber kita seperti biji besi, emas, balak, ya, kayu balak. Sumber ini selain daripada kutipan hasil ya dalam negeri, kutipan hasil daripada teks dan sebagainya, ini merupakan sumber kita yang terbesar di negeri Pahang. Tetapi laporan Ketua Audit Negara menunjukkan bahawa kita gagal mengumpul royalty ataupun mengutip royalty daripada lombong biji besi. Kita ada 47 lombong, kita tak ada sistem pun nak kutip royalty. Malah pengusaha-pengusaha, pemilik-pemilik lombong itu tak boleh lepas tanpa membayar royalty. Seharusnya Menteri Besar fikir macam mana nak adakan satu sistem yang boleh mengutip sebanyak mana royalty daripada hasil bumi, ya. Dan itu membuatkan negeri kita kaya, makmur, dan mungkin dengan duit-duit yang kita kutip itu boleh pula kita fikirkan bagaimana kita nak buat rumah mampu milik untuk orang susah. Apa yang Menteri Besar tadi cakap pasal rumah di Cameron Highlands untuk orang pendapatan RM5,000, saya kira itu bukan prioritinya. Prioritinya ialah bagaimana orang yang miskin duduk dekat setinggan, bagaimana mereka boleh beli rumah yang selesa. Kerajaan negeri tak perlu berharap kepada kerajaan pusat. Boleh ke kerajaan negeri dengan kutipan royalti itu membina rumah mampu milik ya untuk rakyat di Kuantan, di Pahang. Jadi saya tidak lihat wawasan tersebut. Ya, katakanlah masalah tanah. Masalah tanah, backlog of permohonan tanah yang bertimbun-timbun. Saya tak dengar penyelesaian daripada Menteri Besar. Malah diakui pula bahawa permohonan tanah orang asli pun backlog 36,000 hektar masih diproses, baru 4,000 saja yang lulus. Bagaimana lagi nak memajukan ya negeri ini? Itu antara perkara-perkara yang saya lihat tidak nampak wawasannya. Maka apabila tidak ada wawasan, di situ tidak ada dasar. Dan apabila tak ada dasar, tentu sekalilah peruntukannya seperti yang dikatakan oleh Menteri Besar tadi, nak bagi gaji je. Ya? Buat perpustakaan baru dan sebagainya, kebanyakannya daripada pusat. Dan sebab itulah hutang kita kepada kerajaan pusat pun dah sampai 2.4 bilion. Ya, jadi tidak ada sesuatu yang sungguh-sungguh, usaha yang sungguh-sungguh untuk memakmurkan betul-betul negeri Pahang. Ini daripada pandangan saya, dan saya sebagai ahli parlimen Pahang kecewalah dengan apa yang kita lihat sebagai sesuatu yang boleh dibuat dengan cara lebih baik. Dengan ni berkenaan dengan how you manage the land, berkenaan how you manage perumahan, berkenaan dengan kutipan hasil, royalty, lombong dan sebagainya. It's about management of the state. Pahang ini banyak hasil. Pahang ini ada emas, Pahang ini ada biji, Pahang biji besi, Pahang ini ada balak. But we are not tanah yang luas, we are not benefiting. We are not benefiting from it. Jadi kita banyak keterisian, we cannot even manage good housing untuk rakyat yang miskin, ya, yeah, dan sebagainya. So saya tidak dapat mendengar itu di dalam bahas pembentangan bajet yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar tadi. It is a visionary and management problem. Because if you lack the vision, you cannot manage it. Because you don't have vision about how the state should be managed. There must be a vision about how you manage your resources. Mesti ada satu wawasan, baru dia akan terjemah kepada management, ya, management policy. Contohnya kalau ada wawasan berkenaan nak selesaikan masalah backlog of tanah punya application, then you translate that into policies and you allocate the resources, the budget to solve that problem. But there is no vision. It's just a translation of kerajaan pusat bagi ni, kerajaan pusat bagi tu. Tak ada, you know, how to solve masalah tanah, how to solve masalah perumahan untuk orang miskin, how to solve masalah kutipan royalty, how to solve masalah tapping into the resources and making more money out of the state resources. Do you hear all of that? Yeah. Jadi it's just about ialah bagi sana duit, bagi sini duit, okay lah, kerajaan pusat bagi sini, kerajaan pusat bagi sini. I did not hear anything concrete.
yeah, on the how, what is the vision of making Pahang Darul Makmur ini betul-betul makmur, sebab we have a lot of money, we have a lot of resources. It looks lah surplus lah, you then they adorn all clap their hand, but what does it mean when we don't really go, you don't really do we have concrete steps about doing what's right and what's best for the people, okay?